di zaman penipuan eh bulan lepas saya sebut dekat uh, yang datang ceramah bahawa teknologi AI artificial intelligence sangat menakutkan setiap minggu keluar satu AI punya app kan satu setiap minggu keluar satu saya, saya perhati saya suka tengok benda-benda bukan bukan hobi saya tengok apa yang kita boleh bersiap? Boleh buat PhD berkaitan hukum hakam fatwa yang berkaitan dengan AI. Sangat banyak. Siapa yang rajin boleh buat. Ada banyak tuan-tuan. Antaranya bulan lepas kita sebut AI ni dia boleh ambil suara saya ni yang saya bercakap sekarang, dia ambil dalam mana-mana internet ni. Kemudian dia boleh dia boleh buat saya bernyanyi selama dua minit menggunakan suara yang sama. Suara saya menyanyi padahal saya tak pernah nyanyi pun lagu tu. Apa baru ni tulah suci apa dia tu Rabbani tu. Orang pun pakai hantarlah kat saya ustaz. Ah uh, rajin berduet pula dengan ni. Eh? Dengan Ustaz Azhar dengan dengan Dr Mazah berduet sekali pula tu. AI suara saya sebiji. Suara Datuk Seri Najib, suara Zah Datuk Seri Zahid, suara banyaklah. Suara yang sama. Tuan, tuan suara yang sama. Semalam saya tengok AI, satu app bagi saya barulah, saya bukan bidang tu kan. Gambar kita hard copy, gambar kita dulu album kita, album gambar album kita hard kertas tu. Kita masuk dalam ni, kita masuk dalam uh, media sosial, kita up gambar kita lengkap, Depa masukkan gambar itu dalam satu app AI, app boleh digerak-gerakkan gambar tu. Gambar tu boleh bergerak. Boleh buat bergerak dia berjalan kaki balik ke rumah, dia singgah di kedai gambar tu. Saya baru tengok semalam, saya kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Benda apa lagi? Nanti kan. Hmm. Yang boleh menyelamatkan kita daripada kesemua penipuan itu adalah iman dan ilmu. Selalu saya ulang. Yang boleh menyelamatkan kita daripada semua penipuan itu adalah iman kepada Allah dan juga ilmu. Kata Nabi akan tiba satu masa. Mohon maaf ya, ini bahasa tafsirnya yang paling gampangnya. Tantangannya tidak mudah. Ya, la taqumus akan dekat-dekat ke waktu kiamat. Maksudnya kiamat-kiamat tanda-tanda yang ujungnya nanti kubra. Di antaranya apa? Takarubuz zaman, waktu semakin cepat. Daktaribul aswak, pasar mudah diakses. Dulu ibu berangkat pakai ojek, ya, pakai angkot, datang ke pasar, belanja. Sekarang tinggal akses handphone, klik datang. Tapi di masa itu, cirinya kata Nabi yang tasyrul fitan, fitnah menyebar banyak. Yang baik jadi buruk, buruk jadi baik. ya Kesalahan-kesalahan dianggap benar, maksiat terjadi di mana-mana, yang -mana, tasyrul kezid. Menyebar banyak dusta, bentuknya beraneka ragam. Dan di situ banyak ujian-ujian. Teknologinya semakin berkembang, fitnahnya semakin banyak. Ya. Sekarang ceramah saja bisa diedit. Ya. Ah, ha? sesuai dengan keinginan orang-orang yang bikin. Kadang-kadang demikian. Makanya hati-hati. Kalau kita tengok lagi contoh filem lain, The Fifth Wave. Pernah tengok filem The The Fifth Wave? The Fifth Wave ni ialah wave ni kita kata apa? Macam wave radio kita ni lah. Ha, gelombang tu, lima gelombang. Sebenarnya dia nak cerita pasal teknologi HARP. HARP tu, H-A-A-R-P, High Frequency Active Aurora Research Program. Yang sekarang ni pusat dia berada di Gekona, Alaska. Ada juga di Jika Marka, Peru. Ada juga di Norway. Ada juga di Sweden. Yang dikatakan dengan alat hak ni mereka mampu buat hujan sendiri. Dengan alat hak ni mereka boleh buat puting beliung Dengan hak mereka boleh buat ribut taufan. Dengan hak mereka boleh buat tsunami. Bahkan dikatakan desas-desus setiap peristiwa. Kita katakan bencana alam yang berlaku dalam dunia kita. Antara dekat-dekat awal ni lebih banyak merujuk kepada alat yang dikatakan sebagai har. Jadi itulah lima jenis gelombang yang digunakan untuk bencana-bencana alam tersebut. Jadi jangan kita fikir benda ni main-main. Sebab kita asyik duk main ya ke ya ke betul ke tidak, orang lain dah lama dah naik ke bulan. Kita ya tidak ya tidak, mari dah angin taufan, kita ya tidak ya tidak, tsunami baham kita dah. Jadi itulah takat kita duk main ya tidak, duk main fikir betul atau salah. Baik. Walaupun demikian dan tajuk hari ini lebih menjurus kepada perkaitan metafizik. Bila sebut tentang metafizik secara umum. Hari ini apa beza sebenarnya antara teori sains dan metafizik? Adakah metafizik itu memang dah termasuk di dalam teori sains? Sebagai percontohan yang paling mudah. Dahulu kita belajar sains bukan sahaja di peringkat sekolah rendah, bahkan di peringkat sekolah menengah bahkan mungkin lebih jauh kita mendetaili sains itu bagi mereka yang mengambil bidang tersebut tapi secara mudah saya nak bagi percontohan teori sains ialah dalam bentuk satu cabang pemikiran untuk mengetahui hasil sesuatu perkara hasil sesuatu dapatan sebagai contoh bagaimana petir terjadi ini contoh dalam bidang teori sains jadi perkara-perkara ini bila dipersoalkan sedemikian rupa memerlukan ujian-ujian dan beberapa eksperimen untuk membenarkan dia contoh bila kita berbicarakan bagaimana petir terjadi perlu ada uji kaji perlu ada analisis perlu ada pemerhatian eksperimen bagaimana petir terjadi tetapi kalau kita dengan metafizik metafizik ialah caban pemikiran yang masih berada dalam taklukan sains tadi, tapi dia cuba menerobos lebih dalam untuk mengenali asas asas benda yang dibincangkan tadi. Kalau sains tadi dia umum bagaimana petir terjadi yang metafizik ini apa itu petir apa zat bagi petir apa atom bagi petir apa jirim bagi petir apa unsur bagi petir apa jisim bagi petir dia lagi asas, dia lagi komplit, dia lagi mendalam. Baik, Percontohan yang paling mudah ini untuk memudahkan anda nampak perbezaan antara teori sains dan metafizik. Sebab Teori metafizik ada satu lagi perbahasan dan perbincangan dia. Dan ini selalu dikaitkan dengan satu lagi bidang disiplin ilmu yang dinamakan ilmu falsafah. Ilmu falsafah dan teori metafizik selalunya dikatakan sama naik. Sama umur dia. Maksudnya awal-awal naiknya ilmu falsafah sama dengan naik dan umurnya ilmu metafizik dari sudut sisi pandang ini. Ini bermakna ilmu metafizik kalau mengikut garisan istilah yang sebenar apa maksud meta atau maksud fizik dan ini adalah bahasa Greek bahasa Yunani kuno. Sebut meta apa maksud meta? Di belakang, di sebalik fizik ialah alam zahir, alam nyata. Maksud metafizik berlawanan dengan fizik. Fizik benda yang nyata, benda yang jelas, benda yang terang berbentuk material tapi bila sebut metafizik hak di sebalik fizik di belakang fizik di sebalik alam nyata di sebalik alam material dia lebih jauh menerobos sampai ke tahap ilmu ini memikirkan tentang ilahiyat ataupun ketuhanan jadi kita nak memikirkan sesuatu yang di luar apa yang kita nampak sekarang apa yang jelas bagi kita apa yang dimaterialkan oleh kita selama ini dengan bahasan yang lebih jauh perkara ini perlu memikirkan tentang tentang pemikiran, tentang otak, tentang akal. Bila kita sebut otak pemikiran dan akal sebenarnya dia juga ada unsur dan objek metafizik. Sebab bila kita melakukan pembedahan pada otak kita, yang jelas pada kita yang keluar, yang bulat tu otak zahir ke otak batin? yang itu otak zahir yang kita namakan serebrum, serebrum medulla oblongata dan sebagainya tetapi hakikatnya akal yang sebenar ada di mana ghaib akal yang sebenar bersifat metafizik dia berada jauh di luar keberadaan fizikal kita jadi inilah akal yang cuba membawa kita untuk memahami perkara-perkara yang lebih tinggi Ingat hadis Nabi dia kata Dajjal akan datang bawa fitnah kepada kamu Seumpama segunung roti Agak-agak hakikat ke majas tu Gunung roti ni di India dengan Pakistan Boleh lah dia buat Contoh kalau kita kata ambil, ambil hakikat Mari Malaysia ni Tak berapa nak berkenan dah Bak-bak roti ni makan Tapi bukan gaya dia Dia akan bawa fitnah seumpama Segunung roti Roti ni nisbah bila Nabi sebut roti ni makanan utama makanan utama bagi orang Arab punca rezeki. Anda terfikir tak satu benda yang berlawanan daripada maksud sebenar ni. Dia akan datang bawa fitnah segunung roti. Fitnah ni ada setengah ulama kata ni pandangan ulama boleh jadi betul boleh jadi salah tapi dia membuat pandangan ialah bentuk ilmu yang dia serapkan kepada kita sekarang. Maksudnya mereka mendiakan satu manhaj, satu metod ilmu benda ni yang kita perlu belajar, benda ni tak payah belajar. Benda ni kita perlu tahu, benda ni tak payah tahu. Benda ni kena tahu, benda ni kena sembunyi. Dan kita belajar semua ilmu-ilmu tadi di sekolah menengah, sekolah rendah, kolej, universiti. Bila fitnah ni bermula, bila keluar dah bilah-bilah perkataan daripada mulut ibu dan bapa kita. Abang belajar betul-betul. Kalau abang baca betul-betul dapat masuk universiti. Bila dapat universiti dapat kerja bagus-bagus, dapat gaji besar-besar, boleh beli macam-macam. Yang pantas agama ajak kita cari ilmu supaya kenal Allah. Boleh lawan fitnah dia. Tapi yang dah keluar mulu ibu bapa hari ni, belajar tinggi-tinggi, dapat gaji besar, dapat duit banyak, dapat beli macam-macam faham tak segunung roti hari ini ilmu yang kita ada untuk dijadikan bekalan sebagai mencari sumber kehidupan bukan lagi berteraskan kepada lillahi taala ilmu nak cari duit ilmu nak dapat gaji ilmu nak dapat kereta besar berlaku ke tak berlaku berlaku ni kata majas dan saya boleh menerima walaupun ni sekadar pendapat ada betulnya tapi kita tak faham duk tunggu bila agak-agak segunung roti nak main ni dak. Siapalah nak uli, siapalah nak kamal semua ni. Negara ni segunung, negara ni segunung, negara ni segunung. Selagi kita duk bermain dengan lafaz akita. Nak lagi ke nak berhenti? Nak lagi ke nak berhenti ni? Nak lagi? Alang-alang dak. -alang, Okey. Sekarang ni kita tengok konsep dajal tadi. Pertama, kita perlu ingat, pernah dengar tak The Blue Beam Project? Oh, sudah lah Ustaz. Blue Beam apa pula ni? Nak kita tahu, sekolah bidu-bidu saja lah. Blue Beam Project ni projek raksasa. Hasil kerjasama NASA dengan Persyarikatan Bangsa-Bangsa Bersatu. Antara bawah Blue Beam Project ni, kalau dahulu ada Philadelphia Project, ada Montauk Project tahun 40-an dengan tentera-tentera dia. Tapi sekarang ni, di awal 90-an, antara dalam projek The Blue Beam ialah pembinaan HART Antenna Transmitter. Tahu HART? Pernah dengar HART? H-A-R-P -A High Frequency Active Auroral Research Program. Tempat dia di mana? Di Gekona, Alaska. Ada juga di Jikamarka, di Peru. Tapi yang paling besar, di Gekona, Alaska. Satu alat, harp ni, dia boleh buat macam-macam. Harp boleh buat gempa bumi. Harp boleh buat ribut taufan. Harp boleh buat kemarau. Harp boleh buat salji. Harp boleh buat jadi bumi gersang. Harp juga boleh buat tsunami. Faham? Maksudnya cuaca hari ini boleh dikawal oleh mereka. Dan kita faham dengan satu benda yang Nabi sebut tentang kehebatan Dajjal. Satu masa bumi ini akan jadi gersang. Dan dia akan menawarkan pertolongan kepada kita. Siapa yang bekerjasama dengan aku, mengaku aku jadi Tuhan, bumi kamu hak gersang, aku akan kembali subur suburkan lawan aku tak mahu percaya dekat aku kekailah dalam keadaan ni dan Nabi sebut makanan utama bagi umat Islam hari tu cumalah zikir dia boleh buat tak? kemarau dia boleh buat gersang dia mungkin boleh buat dengan benda ni dan dia boleh menyuburkan kembali buat hujan buat apa pun dengan benda ni kalau kita tak tahu maksudnya kita terfitnah kita menganggap bahawa kejadian-kejadian alam ni berlaku secara tabi tobien sedangkan boleh dibuat dan boleh dirancang bahkan yang lebih besar berada di kawasan merin di Switzerland LHC Large Hadron Collider pernah dengar oh tak pernah juga ustaz Han ni hendak korek bumi teras bumi sekarang ni Large Hadron Collider ni duduk di Switzerland tu Baik, antaranya dengan hub juga mereka boleh buat perisian tiga dimensi berpandukan sistem hologram. Tahu hologram? Hologram kita boleh pancak gambar nampak di kaki langit. Boleh ada gambar Nabi Isa, boleh buat gambar malaikat duk pegang dia turun. Dia boleh buat tu nanti. Dan untuk menyamarkan diri dia perlu buat benda tu dan dia perlu bersedia daripada sekarang. Hak betul-betul akan turun, tangan dia berpegang pada sayap malaikat, Nabi Isa. Dia ni manusia macam kita, dia nak buat macam tu kena buat gaya betul ke gaya tipu? Gaya tipu. Dan sekarang ni antara projek Bluebeam ialah sistem hologram tadi. Dia boleh pancak macam-macam lah. Gambar UFO nak serang bumi. Kita pun jadi takut gambar senjata tu senjata ni tengok filem war at the world uh, apa ni filem apa lagi independent day macam-macam lah kan jenis serangan-serangan alien dan makhluk asing ada ke alien ni agak-agak ada ke alien kita ni baru kenal alien zaman Nabi Adam dia tak kenal alien zaman Nabi Ibrahim tak ada alien Zaman Nabi Muhammad meninggal nak kiamat Alien pun baru tergerak hati nak turun ke bumi Tak nak kiamat ni lah Masa elok-elok dulu tanah bumi subuh pun dia tak mau main eh. Dekat nak kiamat dia berasa Eh nak kiamat dah kot sebelum sempat kiamat Mari kita turun ke bumi Sebenarnya alien tu hakikat siapa? Jin-jin yang merupakan diri mereka Yang ada perjanjian dengan Dajjal Ada perjanjian dengan Yahudi-Yahudi ni Jin kan boleh tukar rupa macam-macam, setakat nak buat rupa alien tu, sad je. Jadi kita jadi digembar-gemburkan. Hak film paling awal, 85, ini dulu. Dia nak mula kaitkan kita dengan dunia luar. Lepas tu macam-macam lah, lah ni ni. Orang nak serang lah, alien nak serang lah, penduduk di luar bumi nak serang. Hakikatnya tak ada pun. Dia mempunyaikan Lepas tu bila kita dalam ketakutan Maka kita memerlukan seorang super Superhero lah tak? Superhero Dia orang Yahudi ni dia tak ada superhero Sebab tu dia reka sendiri superhero dia Kita ada Salahuddin Ayubi Ada Torik Ziyad ada macam-macam Dia dah tak ada Perang-perang kalah, perang-perang kalah, perang-perang mati. Dia buatlah Batman, Iron Man, Superman. Tu pun Superman tersilap spender duduk kat luar. <Glalu> Malu kau orang tak? Kita pun buat lah juga keluar men dan apa men macam-macam lah nak tiru. Ada men-men belakang tu. Nah, jadi itulah. Hakikatnya mereka tak ada tokoh. Mereka tak ada adiwira. Adiwira hanya dicipta. Dulu dia bukan buat kartun saja. Tapi bila dah terangsang orang jadi minat budaya fandom ni, dia mula buat filem dalam bentuk orang dah. Ha, keluar Superman, sat keluar Iron Man. Tapi ingat, sebenarnya ada makna semua man-man tu. Makna tu akan berakhir bila dia buat contoh Batman, The Batman Return. Ada tak ada? Superman, The Superman Return. Agak-agak siapa nak return tu? Siapa nak return tu? Ha, nak return tu dia lah. Kita tak ada. Kita dulu ada return. Return apa? Return periksa Julai tak? BM tak? Dapat tujuh, tujuh, tujuh tak berhenti. Nak dapat enam bila lah duk return. SPM Julai. Baik, kembali. Hologram adalah salah satu. Satu lagi, mereka ada kuasa frekuensi. Dua muka teleport dia. Macam ni. Bila frekuensi dia tinggi, dia pakai tiga frekuensi. Satu dia panggil LF, low frequency. VLF, very low frequency. EFF extremely low frequency dia ni frekuensi ni dia boleh tusuk masuk sampai dalam otak kita dan dia boleh kawal otak kita sampai menyebabkan seorang tu dimenerima bisikan-bisikan halus sampai ada perasaan percakapan seolah-olah hang bunuh dirilah lagi baik hang bunuh dirilah lagi bagus ataupun hampir bunuh dia tu hampir bunuh dia tu kita rasa macam eh tak mas, tak logik je ustaz benda-benda lagu ni boleh kawal kita ha tunggulah sebab bila dia nak buat hologram gambaran dah ada dalam bentuk visual tapi seolah-olah kita nak dengar biar benda tu seolah-olah bercakap dengan kita seolah-olah bila dia turun kita merasakan bahawa Tuhan sedang bercakap dengan kita transmisi tadi akan dihantar melalui ketiga-tiga frekuensi tadi Besar tak fitnah ni? Besar fitnah ni kalau main-main. Tapi bila kita dok cerita, kita dok kaji, orang kata apa? Tak. Oh tak sup lah ustaz. Paranoid lah ustaz. Tak ada kerja lah ustaz. Baik baca Quran, baca hadis. Lepas tu malam ni, ni dok baca kitab Feng Shui ke? Berapa banyak ayat dah kita bagi? Berapa banyak hadis dah kita bagi? Paranoid kok mana lagi? Bukan kata hak kita, hak depo pun kita bagi ayat dengan nas, dengan fasa, dengan ayat yang lengkap. Dan kita dah buka pada awal lagi, Allah yang dah terobos lebih awal membongkar kesesatan dia. Sebab dia nak main dengan akidah dari sudut agama, payah adalah ni. Nak suruh orang Islam tinggal semayang, siapa nak tinggal? Payah nak tinggal. Hak ikut cakap ni, tapi dia akan jadi tertinggal dengan perbuatan lagu tu. Jadi dia jadi ralik. Dah sekali ralik tak ralik, ramai dah kata semayang hari ni. Ramai dah tak semayang hari ni. Ramai dah tinggal solat, ramai dah tinggal puasa, ramai dah lari bayar zakat, ramai dah orang kaya tak ada niat nak pi haji. Berlaku dah semua. Lepas tu kalau hak semayang pula dah mula hilang rasa khu khusyuk tak ada dah. Rasa takut keluar daripada semayang, rasa takut nak takut lagu mana datang selipat buruk balik selipat Datang dia selipat harga rm 15 saja. Dia balik selipat harga RM30. Padahal baru lepas mayang tadi. Oh, faham ke tak maksud saya tu? Ha Maksudnya keluar daripada semayang tak ada takzim, tak ada takfi pada Allah. Tak ada rasa takut, tak ada rasa keagungan Fitnah ni kalau nak sebut memang boleh macam-macam dajah. Tapi hakikatnya kita perlu berhati-hati dan bersedia macam mana nak buat hanya perlu tepis fitnah, di, fitnah dia. Macam-macam fitnah. Ni hak kita cerita hari ni, hak berjaya dah dibongkar oleh ulama-ulama cendekia-kewancana-kewan. Kawan. Hak kita tak tahu dia diurancang hari-hari. Siapa buka isu projek Bluebeam, Serge Monas, seorang wartawan Kanada, dipublikkan pada tahun 1994. Dia dengan seorang lagi kawan dia. Akhirnya dua-dua Lepas dia bocor rahsia ni Dia mati di Kanada Kawan dia mati di Ireland Disahkan kena sakit jantung Bila relate dengan catatan perubatan Tak ada pernah pun mereka berdua sebelum ni Ada hal-hal yang berkenaan dengan sakit jantung Tapi bila doktor buat keluar rizat Sakit jantung Dua-dua pula tu kena sakit jantung Maksudnya Mati atau dimatikan Dimatikan lah bila rahsia mereka bocor tapi nasib baik eh, dah pecah dah sebahagian tu hak pecah tu kita tolong sebab walaupun kita sendiri masih dalam pengkajian masih dalam analisis benda ni boleh dibuat benda ni boleh mungkin berlaku kita nak letak atas atas kita kata ketepatan 100% tu tak tapi bila kita sebut ni dia ada satu daya dipanggil berhati-hati sebab bila dia main daripada Yahudi, bila dia main daripada Kristian, sampai bila pun kena beringat. Ingat Allah sebut dalam surah Al-Ma'idah. Latajidanna asyaddan nasi adawatan lillazina amanul yahudu wallazina asyraku. Tak ada dah makhluk manusia yang paling kuat memusuhi orang Islam, orang beriman, Yahudi dan orang-orang musyrik. Sebab tu kita musuh Yahudi hari ni walaupun kita tak nafi ada Yahudi yang baik. Tapi yang paling kuat lawan Islam iaitu Yahudi dan orang-orang musyrikin. Pasal apa? Pasal apa Allah marah sangat? Kan kita minta daripada Allah siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdu. Satu kumpulan yang Allah murka dan marah siapa? Siapa orang yang Allah murka dan marah? Yahudi. Walad dhalin, orang yang Allah sesat siapa? Nasrani. Pasal apa Allah murka pada Yahudi? Beza dia terbalik saja. Yahudi dia ada ilmu, dia ada pengetahuan tapi dia tak mau ber beramal. Orang Kristian dia tak ada ilmu, dia tak ada pengetahuan tapi suka buat suka buat amal. Atau yang jadi banyak bida'ah tu. Beramal suka, tapi ilmu tak ada sebab tu dia jadi sesat sebab tak ada ilmu suka buat amal dia boleh jadi sesat hak boleh jadi tuhan marah ilmu ada tapi hang tak mau guna tapi orang yang siratal ladzi na anam dia ada dua-dua dia ada ilmu dia beramal itulah sifat orang Islam yang beriman kita ada ilmu kita buat amal dan bila Allah marah kepada grup ni, tu sifat khusus Allah tunjuk. Kalau hari ni kita Islam pun mengaku beriman, ada ilmu tak beramai, sama ke tak sama? sama? Sama je. Kan hari ni tak ada ilmu tapi nak buat ibadat macam-macam, sama je. Sama je. Cuma jangan jadi macam salah satu dari keduanya. Sebab pakej Islam, ilmu amal. Ilmu amal. Huruf yang sama cuma dibalikkan. Ada ain, ada mim, ada lam. Ilmu pun ain, li, ain lam mim, amal ain mim lam. Terbalik gitu je. Ya. Oh, saya pun penat dah ni. Nasi tak makan lagi ni. Tadi makan roti, stesen minyak saja sebiji. <laughs> sebab perut kosong takut muntah.